Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Hari ini saya dah dekat Aman Jaya. Mari kita review tengok Bazar Ramadan Aman Jaya. Tengok apa yang ada. Surah ayam gunting. Ya, yeah, berapa satu ayam gunting? Oh, 2 ringgit saja. Tu sosis jambu tu? 4 ringgit. Ya, tengok. Saya dia tak besar sangat lah, sedang-sedang aja. Ikan bakar ni. Ikan keli dah. Talapai merah tu. Lauk memang macam-macam. Tapi banyak dah habis dah. Tinggal last punya. Tinggal hujung-hujung je ni. Tapi ada lagi. Tengok gula ikan semua ada lagi. Ni nasi ganja. Tu. Dagingnya. Daging. Ya. Tadi lu ayam kau. Last dah ni. Dia dapat ayam dengan daging. Ayam daging kambing. Oh. Ayam daging kambing. Berapa satu kalau ayam? Ayam bawah ni 2 ringgit. Set 7 ringgit lah. Set 7 ringgit ayam dengan nasi lah. Ni ayam gunting Thailand arwah ching ching. Dia. Ni satu berapa ya ni? Ayam gunting ni? Ya. Satu panggil? Ya. Ni sosis jambu. Panggil kan? Ya. Ni saya besar ni. Ni saya apa? XL ke XXL? Saya XXL. XXL, 2 panggil? 12. 12. Ayam gunting. Ni roti john. Ayam daging kambing. Roti john ni inti ayam. Ni inti daging. Oh, kambing pun ada. Kambing ada, tapi hari ni habis lah. Oh, habis dah ya. Tinggal ayam dengan daging saja. Satu berapa lah? Kalau ayam 2 ringgit. Kalau daging 2 ringgit. Kalau tambah cheese semua tambah 3 ringgit. Oh, okey. Tambah 3 ringgit kalau nak tambah cheese. Thank you.
ayam pun ada ni. Mikai laici, murtabak ayam, murtabak daging. Murtabak satu RM5. Ya. Daging pun RM5 lah. Ha, ni nasi putih. Lauk boleh pilih macam-macam. Ni rendang ayam kan? Ya, rendang ayam. Ha, tu. Gulai telur pun ada. Ni gulai daging. Gulai ikan, ayam masak cabai. Ha, semua boleh pilih lah. Roti John ke? Satu berapa roti John ya? RM5 lah, RM7 lah. RM5 dah, RM7 dah. Okay, dia tu. Kalau campur cheese, RM7. Kalau biasa RM5 lah. Ah, dia tu. Dia dapat ayam daging. Okay. Ni dah hujung-hujung dah ni. Tapi ada lagi lah. Haa ni, bakso ni RM1.6. Haa ni campur pun ada ni. Ya, dia campur apa? Ah, kuotia bihun. Ah, ni nasi ayam. Nasi ayam berapa satu? RM7. RM2.13. Ni nasi tomato. Harga sama juga? Sama juga. Laksa panggil. Laksa panggil. RM2.13. Ni satu, ni satu pun dah jarang. Ah, boleh campur? Ya, boleh, boleh. Ya. Ah, ni cok udang. Cok udang goreng panas-panas ni. Satu berapa dek cok udang? Satu bekal RM5. Satu bekal RM5. Dia buat sekali dengan tokoh dengan ni eh, timun ya. Goreng sini tu panas-panas. Nah ni roti John, cheese lele, ayam daging tuna. Dia ada apa? Ada ayam. Ada ayam. Ayam daging tuna. Ah, tu. Ni tuna. Ayam dengan daging. Ayam daging tuna. Ah, tu. Ah, tu, tu buat tu, tembak tu. Berapa satu? RM7. RM7 tu tak masuk cheese lagi? Haa, tak masuk cheese. Biasa. Oh, cheese RM4. Mozzarella. Oh, ya, ya, tambah sikit. Tapi kita kumpul cheese dalam. Habis lah, lemak. Lemak, lemak, RM2.5, bang. RM2.5, bang. RM7, bang. Jarang jumpa tuna. Lalu ayam dengan daging ni kan? Ayam daging kambing selalu. Haa, lalu ayam daging kambing. Sini ada tuna. Buah-buah pun ada sini. Buah naga, mata kucing, cemikai. Haa, ni bahagian goreng-goreng. Tak ramai tu, tunggu tu, apa akhir? Ya, nasi goreng, kuotia goreng, mi goreng, bihun goreng. Jom. Goreng panas-panas ni. Kuotia kerang lah. Memang laku lah sini. Jom.
tak ada tumbuh. Kuih RM3 saja. Tabak ayam ada, daging pun ada. Satu berapa? RM5? RM5 saja. Tu, kat Aman Jaya tu. Tu. Isi penuh lah. Tu. Tokok daging. Yang ni daging. Limau menangis. Oh. Sekarang ni hari-hari limau menangis. Ya. Lagi. Tu. Cendol meleleh lah. RM1.50 eh. RM1.50 cendol meleleh mai baling mai tu. Baling mai. Oh, eh, mai baling ni. Mai baling kampung Bukit Hitam, Kuala Pegang. Tu dia. Ya. Lantar bayu jalan. Ya. Tu. Cantik eh color dia. Lah. Tu dia warna-warna ni. Ha. Benar sekali besok dia repeat lagi tu dia. Baling cendol meleleh tu. Cendol meleleh. Tu dia rupa dia. Tak cukup besok. Ini dari gini buat murtabak ayam daging RM1.50. Ya. Tu dia. Oh, dok kali tu. Mai tengok. Mai ke Aman Jaya sudah. Aman Jaya mungkin. Semua ada sini. Murtabak. Kalau hari pasar malam pun ada sini juga. Ada. Buat apa lagi ni? Ayam balang macam biasa. Sini pun banyak pilihan. Boleh pilih punya. Tu. Ya. Kayu. Ayo, kita. Ah. Ni bapak teh ais padu kau. Dia. Tinggal kosong mana hal lain tu? Tinggal satu ni ah. Satu je balang. Heeh. Tinggal satu balang. Tinggal satu balang ah. Dia tu. Balang ni balang. Nah. Kopi boleh mau dah habis dah. Ayam apa? Tu dia, kau ambil last kopek ya. Tu. Last kopek. Tinggal tu. Tinggal boleh puas makan dia ni. Nampak tak?
Kau nak beli tak ada dah. Abang makan sendiri je ni. Yo. Tengoklah laku tak laku. Kambing bakar. Ha ni. Ayam panggang merah berempah. Tu dia. Separuh 13, seekor 25. Tu. Merah ang-ang tu. Dia ada sos dia kan? Ada. Dia ada sos dia. Ha ni, murtabak tu ayah. Ha tu RM5. Tu. Tu dia, klasiknya. Ni resepi orang lama apa? RM5. Ayam dengan daging. Haa. Tu, legend dia ni. Banyak bertabak sini. Kambing tak buat air lah. Kambing. Haa. Ayam dengan daging saja. Tu. Ya ni. Ni semua uli sendiri ni ha. Tu. Banyak mutabak sini. Banyak pilihan. Tu. Oh, dia habis dah sate. Dengan daging percik, tinggal ni saja. Sate berapa satu? 7 kupang. Ayam percik 6 je. Dengan satu je. Tu. Ha, dah kepek dah. Hujung-hujung macam ni lah. Ha ni, nasi kabu tai. Nasi dia kalau apa? Biru? Nasi kalau biru. Ha, dia ni. Kalau betul tai, dia kalau buni. Ha ni. Oh, kalau kabu. Ni nasi kabu kalau biru? Kalau biru, kalau buni. Kalau? Buni. Kuning kalau tai? Oh, kalau tai kuning. Ya, ya, ya. Mana kata hak biru ni Kelantan. Kelantan punya. Ha, tu macam sembok tu. Ha. Ni sayur dia lah. Ha, ni sayur. Ni tinggal lauk ulai pun tak cukup. Tu, pandai dah cuba tengok. Ni ni. Oh, ikan. Air bakar, solok lada. Habis dah. Masih habis. Ha, ni ni nak bahan-bahan dia kan. Ha, ni bahan dia. Ha, dia habis dah. Last minit ni. Oh, ya. Ya ni, keris tanjak potato. Oh, ni dia. Ha, ni dia. Serai pulang rasa. Ha, potato. Ha, kita bubur cheese. Mayo ni, sos. Ya, ya. Dia rangup-rangup ni. Ha, rangup crispy, kan crispy. Ni cok keria. Ha, cok keria. Ya. Cok keria pun ada ni. Ha, ubi semata, insyaAllah. Tu, comel-comel ya tu. Warisan Mak Ros. Ni popia kah? Ya, popia bergedil bang. Oh, ni popia bergedil. Apa ni? Popia bergedil. Satu berapa popia bergedil? RM5. Satu RM5 popia bergedil. Ni popia basah. Ya, basah kambing. Ha, ni basah. Oh, ni basah berkuah dia kan ni? Ha ni popia goreng pun ada sos je ni. Ha. Ya. Ya. Tu.